Perkhidmatan feri baharu di Pulau Pinang boleh merancakkan lagi sektor pelancongan dan bagaimanapun Menteri Pengangkutan Anthony Lok mahu pihak operator terus mengutamakan aspek keselamatan. Tetapi saya mengambil pendirian yang lebih fleksibel. Kita harap melalui badan kawal sedia kita, Suruhanjaya Pelabuhan, lebih fleksibel membenarkan mereka produk itu ataupun perkhidmatan feri itu digunakan untuk tujuan pelancongan juga. Okay, itu yang saya maksudkan. Cuma apa yang kita mesti pastikan dan pihak operator mesti memberikan jaminan kepada kita ialah aspek keselamatan. Beliau berkata demikian selepas Majlis Pelancaran Perkhidmatan Feri Baharu Pulau Pinang yang dirasmikan oleh Yang di-Pertuan Negeri, Tun Ahmad Fusi Abdul Razak.